Okay, Assalamualaikum and good afternoon, everyone. So, I am Madam Nadwa and I'm the lecturer for Mathematics H5. And Khalif boleh dengar tak suara saya? Akin boleh dengar tak? Boleh, Madam. Okay, so here with me is Khalif Imran and Akil Akmal from H5P5 that will be joining and accompanying me today. Okay, so let's start. So, as I mentioned, to we are going to do some revision for PSPM or UKPM, and we will start with the set number 1, the first set. So I hope that everyone got their copy with you, or your teacher already assigned in the GC or share the form with you for set 1 UKPM. So without further ado, let's start. So can we start, Khalif and Akil? Boleh? Boleh start? Boleh, Madam. Alright, jom kita start. So, saya buka notes, nanti dah tak nampak lah apa jadi kat YouTube. Nanti Khalif dengan Akil akan bagi tahu dekat saya lah. Alright, so let's start with the first section. Alright, so first of all, there will be 30 questions and the duration for your PSPM or UKPM is 1 hour and 30 minutes, meaning that you have 90 minutes with 10 questions for part A and 20 questions from part B. So this is the first section. Okay, so today we are going to see the first part, the section A, and also section B. Okay, Khalif tak dengar. Akil dengar tak saya? Akil Dengar, dengar Madam. tak? Okay, dengar. Yang kat Dengar. YouTube, kalau tak dengar, boleh apa orang kata? Tulis dekat chat tulis dekat chat, dekat bahagian chat, live chat tu. Okay, so baru 44 orang yang view. So any comment, any feedback boleh tulis dekat bahagian comment. I will read them after this. Okay, so I'm sharing my screen. So this is UKPM set 1, revision set 1 for KMNS. We also have some other set from other college. So yes, this is the first set. Right. So Akil boleh dengar kan? So where were we just now? Boleh, Madam. So I said we have 90 minutes and also we have 10 questions for the first section and 20 questions for the second section. So let's start the first one. Okay, kita tengok ni topik berapa soalan nombor 1 ni. Okay, this is topic 8 from limit. Okay, so topic 8 So it says find the value. What is the value for limit x goes to 4, x approaching to 4? So what can we see here? If we substitute 4 minus 4 and 2 minus square root 4 is 2, 2 minus 2, we will get 0 over 0. So whenever we have 0 over 0, we say this is indeterminate case. As I mentioned in my class, whenever we have indeterminate case ni apa? Indeterminate case ni adalah case yang kosong per kosong, infinity over infinity ataupun infinity minus infinity. So these three are the indeterminate case. So kalau kita jumpa indeterminate case macam ni, caranya adalah dua sahaja untuk kita simplify the function. It's either we can simplify using factorization ataupun conjugate. So ni baru belajar kan. So insyaAllah lah ingat lagi. Right, so we have limit 4 minus x over 2 minus square root x. So what we are going to do here, we can factorize them but we can also multiply with its conjugate. Sebab nak factorize, saya macam nak factorize apa untuk cancel off ke? Takkan nak factorize 2 dengan 2, dia tak effect sangat kita punya function ni. Alright, so saya akan darab dengan conjugate dia, limit x goes to 4. Okay, saya conteng kat sini je lah. 4 minus x over 2 minus square root x darab dengan 2 plus square root x
over 2 plus square root x. So this is our conjugate. So conjugate ni macam kita ada apple over apple lah. Kita akan dapat 1. So sebab tu lah bila kita darabkan conjugate, kita tak effect pun dia punya function tu. Okey, kejap. Panggil Basuk Akil dengan Khalif. Khalif okey Khalif? Boleh dengar dah suara saya? Boleh, madam. Alright, very good. Okay, so everyone can see my screen, right? Kalau tak nampak Khalif dengan Akil, kalau ada apa-apa masalah dengan screen saya, tolong bagi tahu ya. Right, limit x goes to 4. So we have 4 minus x multiply with 2 plus square root x. Okay, and then denominator ni, ini adalah kita punya matlamat sebenarnya darabkan conjugate ni, sebab kita tak nak denominator kita ni ada square root. So what happen here, we will have 4 minus square root x squared. Square root x squared, so kita dapat 4 minus x lah. Okay, so when we do like this, we actually can simplify our function. Atas dah ada 4 minus x, bawah dah ada 4 minus x. Okay, so we have limit x goes to 4, 2 plus square root x. So this question is very easy. Dia tak ada trick apa. Dia tak ada buat 4 tolak x bawah x tolak 4 ke, tak ada trick macam tu. Dia sama je, boleh cancel off. And then we substitute nilai 4. Square root 4 is 2. 2 plus 2 is 4. So that's the answer. So the answer is A. A. So you akan ambil A, nanti dekat hujung, dekat belakang sekali ada sheet untuk kita lorikkan jawapan yang betul. So nanti awak lorik lah nombor 1 jawapan dia A. Alright, we'll move on to the next question. Boleh tak Akil dengan Khalif, boleh? Boleh, madam. Okay, yang di YouTube boleh komen sikit dekat YouTube live chat tu. Okay, jangan senyap je. Jangan risau, saya tak makan orang. Okay, so kita move on to the next question. Oops, tertutup pula. Okay. So this is limit at infinity. Limit at infinity. Kenapa saya tahu dia limit at infinity? Because we have the limit goes to negative infinity there. So what happen untuk limit at infinity? Soalan limit ni, the first thing that we need to do adalah kita substitute nilai yang limit tu. Tapi bila kita substitute nilai limit kat sini, we get infinity over infinity. Sebab masukkan infinity, square root infinity is infinity. Masukkan infinity kat sini, kuasa 2 infinity juga. So infinity is over infinity is indeterminate. So bila ini adalah case indeterminate, okay, so apa yang kita perlu buat adalah kita kena darab dengan conjugate ataupun factorize dia. So dalam case ni, sebab semua ni adalah square root, bukan sebelah sahaja, so kita akan boleh guna factorization method. Factorization method. So ini yang saya ajar dalam kelas saya lah. Okay. Ada asalnya 3x bawah 4 plus x. So kita boleh keluarkan x kuasa 4 dalam square root. Square root ni kita tak kacau. Dalam ni kita factorize sahaja. Apa akan tinggal dekat dalam ni? Dia akan tinggal 3 tambah x bahagi x kuasa 4. Sebenarnya kita dapat 1 per x kuasa 3. Okay, ini yang dalam square root. Okay. Yang bawah ni pula masih lagi kita ada x squared. Kita boleh factorize x squared. So minus 6 over x squared macam tu. Okay. Khalif dengan Akil boleh follow? Boleh, madam. Okay, so we have actually something like this. 3 plus 1 over x cube. Okay, jangan pelik. Ini kan darab, x kuasa 4 dengan kurungan ni kan darab. So kita boleh pecahkan dia punya set dengan set dekat situ. Right, so dekat sini kita still ada x squared. 1 minus 6 over x squared. Okay, square root of x to the power of 4 is x to the power of 2. And then kita boleh cancel off dengan yang bawah. So this is why kita susah-susah factorize dia tadi. Sebab kita nak simplify the function. Now we can substitute infinity, negative infinity into our function here. We actually have 3 plus 1 over infinity. Which is 0 over
1 minus 6 to over infinity. 6 over infinity is also 0. Okay. So the answer would be set 3. Sorry, set 3. 1 kat sini. Okay. But the problem here is we have square root of x to the power of 4 is equals to negative x squared. Kenapa negative x squared? Sebab dia punya limit goes to negative infinity dekat sini. So the answer would be negative set 3, bukan set 3 sahaja. So this is why we have to be very careful when it comes to uh, square root of x squared ataupun square root of x to the power of 4 macam tu. Okay. So next one, question number 3. Which of the following statement is true? So this is very easy. So ini masih lagi dalam topik 8 topik continuity. Which of the following statement is true? So there are 3 condition of continuity. Kita tengok dulu yang pertama, limit f untuk dia exist, f1 must be exist. Ni syarat yang pertama. Syarat yang kedua ni recall balik je lah. Limit x goes to 1 untuk fx must exist. Ni ataupun define lah. Maksudnya ada value. Dan syarat yang ketiga adalah dua ni mesti sama. Okay, so kita tengok dulu yang ni. Akil dengan Khalif boleh dengar lagi ke? Boleh, madam. Okay, kita tengok F1. Adakah F1 exist, Khalif dengan Akil? Adakah F1 exist? When x equals to 1, ada tak value y dia? Ada tak value fx dia? F1 sama dengan berapa? Daripada function ni. F1 equals to F1 ni adalah 4. Okay. Tapi kalau limit x goes to 1, kita akan pakai function yang bukan dekat 1 ni. Kita akan pakai function x squared minus 1. So 1 minus 1 is 0. So limit x goes to 1 untuk fx adalah kosong. Okay. So adakah dia continuous, Akil dengan Khalif? Adakah dia orang ni Dia tak continuous. continuous dekat 1? Kenapa dia tak continuous? Walaupun limit ni exist, walaupun F1 ni ada nilai. Dia tak sama. Ni syarat yang ketiga ni kata F1 dengan limit x goes to 1 mesti sama. But then syarat yang ketiga ni dia tak mematuhi lah. So yang ketiga ni dia tak continuous. So yang betul adalah 1 dan 2 sahaja. So jawapan dia C. Macam tu. Okay. So can we move on to the next question? Because next question is very easy. So ini daripada topik 9. Dia cuma tanya what is the rumus formula for first derivative. This one is topic 9. So which one is it? So bila first derivative mesti ada perkataan limit ni. Mesti ada perkataan limit. So yang first dengan yang A dengan yang C dah salah. So macam tu cara kita jawab soalan multiple choice question. Kita buang pangkah mana yang salah. Alright, and then next one. Kita tengok, oh betul limit h goes to 0, betul limit h goes to 0, dua-dua betul. Tapi ini tambah. Yang betulnya sebenarnya tolak. Okay, so jawapan dia adalah D. So question number 4, jawapan dia adalah D. Alright, so next one. Question number 5. Okay, so this is a very important question as well. When the function given to you, soalan dalam bahasa Inggeris dia adalah slope. Maksudnya dalam bahasa matematiknya, slope ni dalam bahasa matematiknya adalah dy dx. Dia adalah satu kecerunan
So dia adalah dalam bahasa matematiknya dy dx. So yang warna hijau ni adalah dalam bahasa Inggeris. Dy dx ni adalah yang dalam bahasa matematik dia. Okey, sebenarnya soalan tu tanya what is the dy dx, the first derivative, the differentiation of y at x equals to 0 and y equals to 0. Okay. Ayat bahasa Inggeris je memang dia cakap at point 00. Ni ayat bahasa Inggeris je. Tapi ayat matematik dia sebenarnya dia nak cakap x equals to 0, y equals to 0. Itu sahaja. So we actually want to find dy dx when x equals to 0 and also y equals to 0. So what we're going to do here is we are going to differentiate lah this one. Y equals to 2x over x squared plus 1. Right? So this one is u, this one is v. Mesti kena guna quotient rule sebab kita dah tak boleh nak simplify function ni. Okay, kita dah tak boleh simplify dia. So dia dalam bentuk dua function yang kita bahagikan. So dia adalah quotient rule. So dy over dx equals to vu prime minus uv prime over v squared. So maksudnya kita perlukan kita punya u prime dengan v prime. So u equals to 2x. Come on Khalif, u prime equals to 2, madam. 2. Okay. Akil, v equals to x squared plus 1. V prime equals to 2x. 2x. Very good. Okay. V u prime. So it is 2 x squared plus 1 minus u v prime. 4x squared over v squared. X squared plus 1 to the power of 2 squared macam tu. So tak payah nak factorize, nak simplify ke apa sebab soalan dia nak dy dx when x equals to 0, y equals to 0. So daripada sini kita boleh terus je masukkan nilai x kita sama dengan kosong. So bila kita masukkan x sama dengan kosong, sebenarnya kita ada 2 times 1 minus 4 times 2 times 1, 4 times 0 over 0 plus 1 is 1. So jawapan dia dekat situ adalah 2. Okay, so C jawapan dia. Okay, so dah buat 5 soalan dalam masa berapa minit? 18 minit. Okay, so kita tengok seterusnya. For the following question, differentiable have the values. Okay, so mungkin awak dah lama tinggal yang ni. Oh bukan, ini bukan topik 5. Ini topik 9 lagi. So topik 9 Okay, dia tanya if hx equals to square root of fx, okay, then find h prime 3. So saya kata kat student saya selalu, prime ni bukannya typo error, bukannya dia tersalah tulis. Prime ni maksudnya dia punya differentiation. So dia dah bagi dekat kita hx, okay, hx equals to fx to the power of half. Okay, saya tak suka bila kita nak differentiate ada square root ni. Sebab square root ni kita tak nampak power dia. So, bila kita nak differentiate, saya suka jadikan dia kuasa 1/2 macam ni. Supaya bila kita cari h prime x dia, okay, dia boleh power tu bawa pergi depan. So, kita nampaklah power tu apa? Fx. Okay, ni ada perut kan? So, ni ada perut. So power ni akan berkurang tolak 1. So minus half. And then kena darab pula dengan differentiation of perut dia. Macam ni. So that's why lah tadi soalan ni bagi jadual dekat kita. Apakah fx dia? Apakah f prime x dia? So h prime x equals to half fx kita when x equals to 3 adalah 10. Ni fx kan? 10. F prime x kita when x equals to 3 adalah 4.
So jawapan dia adalah 4/2 is 2. 10 kuasa negatif 1/2 samalah juga dengan 10 kuasa 1/2 samalah juga dengan 2/10. So jawapan nombor 6 pun D juga. Okey, macam tu. Ada apa-apa soalan? Kalau ada, nak perlukan lebih orang kata apa, penjelasan ke apa, awak boleh tanya je dekat dalam ruangan komen dekat YouTube tu. Ataupun kalau ada nombor Khalif, boleh suruhkan dia tanyakan saya. Okay, thank you. Ming Hui, Kavin Raj, Afiq. Tolong komen dekat YouTube. Okay, so kalau ada apa-apa soalan lagi boleh tanya. Alright, so tak habis lagi, baru 4:20. Kita sambung lagi. Boleh Khalif dengan Akil? Boleh, madam. Alright, very good. So question 7. So differentiate. Saya suka ni differentiate ln ni. Ln dalam dia ada sin, lepas tu ada perut. Maksudnya dalam perut ln ada perut lagi dan ada perut lagi. Okay. So macam mana nak differentiate ln? So bila nak differentiate ln, saya suka tulis dia sebagai y equals to ln fx. Sebab saya tahu dia punya dy dx untuk ln fx adalah f prime x over fx. So nak tak nak memang kita kena cari dulu differentiation of f prime x dia. Okay, so fx equals to sin 7 minus 3x. F prime x equals to cos. Cik nak cek saya ke? SM. Oh, boleh. Okay, sin differentiate mesti dapat cos dan dia punya angle tak berubah. Saya buat live YouTube. Kat sini. Nanti saya bagi link dia kat Kak Ina. Boleh? Sekejap ya anak-anak. Okay, kita tengok dekat YouTube. 97 campur 2, 99 lah. Kak Ina. Okay, boleh. Nanti Kak Ina boleh screenshot. Dapat tak? Dapat? Okay. Hai. Okay. Mana tadi kita? Okay, so kita ada fx kita tadi equals to sin. Saya ambil dia punya perut ni sin 7 minus 3x. So kita differentiate sin mesti dapat cos. Dia punya orang kata angle takkan berubah. Jangan suka-suka hati ubah angle dia jadi tiba-tiba jadi cos x je. Hilang angle dia tu, jangan Angle dia akan ikut sahaja dia. Apa yang berbeza dia punya trigo tu. Sin ni jadi cos. Tapi sebab angle ni boleh lagi kita differentiate dalam dia. Differentiate negatif 3x. 7 differentiate dapat kosong lah. Negatif 3x kita differentiate dapat negatif 3. So f prime x is actually negative 3 cos 7 minus 3x. So this is our f prime x. Lagi best kalau dalam cos ni ada ln pula. Dalam perut ada perut lagi. Okay, tapi dia berhenti sampai sini je lah. Negatif 3 dah tak boleh dah. Tak ada perut dah. So tak payah differentiate. Tak payah darab dengan differentiation dah. Alright, so f prime x. Kita punya ni adalah cos 7 minus 3x over negative 3 cos 7 minus 3x ni f prime x kita over fx kita sin
7 minus 3x. Kita masukkan balik dalam formula dy dx tadi. Kita pakai pen biru pula. Patut pakai pen hitam nanti. So jawapan dia adalah negative 3 constant. Stay je. Cos over sin is cos over sin is cos over sin is cot tangent. Sin over cos adalah tangent. Tapi kalau cos over sin adalah cot tangent. So kita boleh ringkaskan dia lah jadi cot 7 minus 3x. So kita tengok ada tak dalam pilihan jawapan kita negative 3 cot 7 minus 3x ada Jawapan mana tu? C. Okay, so jawapan ni saja je. Dia macam dekat-dekat je cos dengan cot ni. Kadang-kadang dah dapat jawapan cot tu, tiba-tiba dia salah baca. Dia terambil pilihan jawapan cos tu. Dah salah, penat je kira. Okay, so jawapan dia C. Right. Right. Seterusnya. Given the curve, okay, masih lagi topik 9. Kenapa saya tahu dia topik 9? Sebab ada perkataan gradient. So, gradient of the curve. So, dia maksudnya, saya kata apa tadi? Maksud gradient, maksud curve, maksud gradient, maksud slope tadi, dia adalah dy over dx kita. So, maksudnya kita kena cari dia punya dy dengan dx. Okay, Akil dengan Khalif ada lagi? Boleh follow? Boleh madam. Okay, Boleh. so gradient dia macam tu. So this is our function x squared plus y squared plus py minus q equals to 0. Okay, saya rasa soalan ni panjang sikit. Macam mana saya tahu dia panjang? Sebab dia ada dua unknown kat sini, P dengan Q yang kita nak cari. So, tapi kita nak cari dia punya dy dx. So daripada equation kita ni, kita boleh differentiate. Tapi kena differentiate implicit dia lah. Macam mana saya tahu dia implicit ni? Sebab dia bukan y sama dengan apa. Dia adalah, dia terus bagi equation ni. Dia bukan tulis y sama dengan apa macam tu. Okay. So, kita boleh differentiate dia. Kita dapat x squared dapat 2x. Y squared macam biasa dapat 2y. Tapi ingat ni implicit darab dengan dy dx. Okay, P ni adalah constant. Contohnya awak ada 2y. Differentiate dapat 2. Samalah macam ni. Py. Differentiate dapat P. Tapi sebab yang kita differentiate tu y. Tapi kita nak with respect to x. So dia adalah P dy dx. Q adalah constant, differentiate constant dapat kosong. So equals to 0 lah. Q pun kosong juga. So this is our first differentiation, first derivative kita. Dia kata if the gradient of the curve at the point ni is 2 over 3. So dia dah bagi dah ni. Saya translate ni dalam ayat matematik. Dia cuma cakap dy over dx equals to 2 over 3 when x equals to 1, y equals to negative 2. So panjang-panjang dia sebut ni, panjang-panjang ayat bahasa Inggeris ni, dia cuma nak cakap dia punya gradient equals to 2 over 3 dan value of x dekat 1 dan y sama dengan negatif 2 ini. Ini information dari sudut matematik dia. So tanpa awak perlu simplify dulu, sebab kita simplify tu jadikan dy dx dekat sebelah tu sebab jawapan tu nak dy dx. Sekarang jawapan bukan nak dy dx. Dia dah bagi dah dy dx dekat kita. So kita boleh terus je substitute nilai dy dx yang kita ada ni dekat dalam first derivative yang kita dapat. Dan x dengan y pun kita tahu. X sama dengan 1, y sama dengan negatif 2. So kita boleh masukkanlah 2 times 1 plus 2 times negative 2 dy dx is 2 over 3 plus P 2 over 3 equals to 0. So nampak tak? Dekat sini kita akan ada satu je unknown which is P kita sama dengan berapa. So boleh ke Khalif dengan Akil tolong kirakan dekat saya? P Dapat 1, berapa? madam. Yay, thank you Khalif, tolong kirakan P equals to 1. Alright, when P equals to 1, so kita kena ada lagi satu equation. Sebab kita ada lagi satu unknown. Sebab dalam matematik, whenever we have two unknowns, we need two equation. So ini, equation ini untuk dapatkan nilai P tadi. Tapi ingat, kita ada equation yang pertama, kita tak guna lagi equation yang pertama ni. Kita dah dapat nilai 1 kan, nilai X dengan Y pun kita tahu. Kita nak tahu
When x equals to 1, y equals to -2, p equals to 1, q sama dengan berapa? So, kita boleh substitute dalam ni lah. Alright, 1 plus -2. Akil tolong kira yang ni plus 1 times -2 is -2 minus q equals to 0. Sebab kita dah dapat nilai p kan. So kita dah tahulah dekat sini nilai dia -2 sahaja. So negative q equals to berapa Akil? Q equals to Q dapat 3 madam. 3, betul. So Q dapat 3. So P equals to 1. Q equals to 3. So jawapan dia adalah C. 8. Jawapan dia adalah C. Okay. So saya tak nak pergi kepada soalan nombor 9 dengan 10 sebab ini adalah topik 10 baru lagi. Saya takut nanti awak pun pening. Tapi minggu depan boleh go through dengan Mr. Syukri. Sir Syukri untuk sambung topik 9 dengan 10. Topik 9. Soalan 9 dengan 10 daripada section A ni sebab ini adalah daripada topik 10. Alright, seterusnya kita pergi kepada section B pula. Okay, section B. Boleh lagi ke semua orang? Komen sikit Boleh, dekat madam. YouTube tu. Okay, Akil dengan Kak Khalif boleh lagi yang dekat YouTube. Okay, kita tengok. Okay. Muhammad Irsyad. Ni Muhammad Irsyad ni kelas F mana? Amir Aizat kata faham madam. Amir Aizat tu student saya. Nadia Syahada. Kita ada Kiki Sweet. Kita ada Haris Azhar. Ada Anin Sofia. Fahmi. Aila Nislia. Kita ada Ishak. Okay, thank you all for joining us today. Kita ada Nurin Atira. Madam, boleh ke kalau kita terus pilih jawapan yang P equal 1? Betul. Saya lupa pula nak mention tadi kan Nurin Atira sebab excited sangat buat dia punya working. Betul. So, kita boleh pilih je sebab sebab jawapan tu memang dah ada dekat situ. P sama dengan P sama dengan 1 tu ada satu jawapan je. Thank you Nurin. So tak payahlah awak buang masa cari Q sebab ini kan soalan objektif. Itulah cikgu pun tak pernah jawab soalan matematik objektif. So dia punya trick and tips tu lah. Thank you Nurin, Atira. So yes, tak perlu susah-susah kita cari Q sama dengan apa. Melainkan lah dalam pilihan jawapan tu P sama dengan 1 ada dekat kedua-dua ataupun keempat-empat jawapan tu. So kena cari juga nilai Q sama dengan apa. Okay, thank you Nurin. That's a very good tips from Nurin. Okay. Syami Zikri boleh. Okay, thank you for joining me today. Kita ada Amirul. Kita ada siapa tu? Aiman Ahmad dan kita ada Khalifah. Okay. So, kita move on to the next part, section B. Okay, so student saya dah tahu dah. Tulisan saya macam tak cantik macam tulisan cikgu awak. Tapi saya cuba. Okay, section B. Kita pergi tengok Okay, ni sebenarnya soalan apa ni? Complex number ni. Topik berapa? Ingat lagi tak Kadif dengan Akil? Topik berapa ni complex number ni? 1 madam. Topik 1, complex number. So kita tengok dia kata let Z be a complex number. Ni kalau awak tengok ni balik, ni ada je dalam soalan UPS, dalam soalan
test yang saya bagi setiap minggu setiap topik ikut topik tu, yang mana kelas saya dengan kelas Syukri tu tak mesti dapat kan test soalan objektif yang kita orang bagi every habis topik dapat set soalan objektif dekat dalam GC. So ada je soalan-soalan yang berulang dalam set-set revision ni. So selain daripada awak revise menggunakan 3 set KMNS ni, awak boleh juga tengok set-set college lain dan juga boleh tengok balik all the quiz dalam Google Form yang kita orang bagi lepas dah habis setiap chapter tu. Okay, so kita pergi kepada soalan nombor 11. This is topic 1. Let Z be a complex number such that, okay, this is Z in polar form kan. R cos theta plus I sin theta. So dia tanya Z tu apa? So ni adalah reverse question lah. Selalunya dia bagi tahu Z sama dengan apa. Lepas tu dia suruh tulis dalam bentuk polar form. Tapi sekarang dia bagi dalam polar form, kita kena pilih Z kita apa. So kita tengok kat sini pilihan jawapan dia dengan apa yang kita ada ni. Kita tengok argument dia. Argument dia adalah 3 pi over 4. So siapa yang tak biasa dengan pi ataupun radian, awak boleh tukar dia ke dalam bentuk degree. So 3 darab 180 bahagi 4 dapat 135. So argument of Z adalah 135 degree, which is this is in the second quadrant. Betul tak? Bukan first quadrant, bukan third quadrant, bukan fourth quadrant. So kita tengok pilihan jawapan kita yang mana dekat first, dekat yang mana yang second quadrant. Ini negatif, lepas tu naik atas. So di second quadrant. Ini positif, naik atas. So ini first quadrant. Ini positif, dia turun bawah. So ni adalah fourth quadrant. Yang ni dia negatif, lepas tu naik atas. So ini adalah second quadrant. So pilihan jawapan yang kita boleh pilih antara A ataupun B sahaja. A ataupun D sahaja. Sebab B dengan C ni kita kena reject awal-awal lah sebab dia bukan berada pada kuadran kedua. Okay, kita tengok pula dia punya modulus. Modulus of Z is equals to 4. So yang ni betul tak modulus dia 4? Yang ni kita tengok betul tak modulus dia 4? Modulus tu apa? Square root 3 kuasa 2 dapat 3. 1 kuasa 2, 1. 3 tambah 1. So square root 3 tambah 1, square root 4 sama dengan 2. So kita nak modulus dia 4. Kita bukannya nak modulus dia 2. So jawapan D ni salah. So kita check ni just to be sure. 2 set 3 kuasa 2 tambah 2 kuasa 2. Okay. 2, 4. 4 tambah set 3 kuasa 2, 3. 4 dan 3, 12. 4 plus. 4 dan 3, 12. 12 tambah 4, 16. Square root 16 sama dengan 4. So betul lah. Kita punya modulus adalah 4. So jawapan dia adalah A. Okay. So next one, what is the value of K when K is real? So siapa yang student saya ni, kita pernah buat soalan ni dekat dalam konsep praktis topik 1. Ada soalan ni. Beza dia adalah soalan yang dalam konsep praktis tu T. Yang ni K dia tanya. So macam mana nak buat dia? Okay. Kalau awak perasan, ini adalah dalam bentuk complex number. So complex number dia mesti dalam bentuk A plus BI. So untuk menjadikan complex number ni adalah real number, dia tak boleh ada imaginary. Maksudnya B ni kena kosong. B kena kosong. Imaginary part kena kosong. So apa maksud soalan ni? Dia nak cakap yang real. Real ni adalah ayat bahasa Inggeris dia. Tapi kalau dalam ayat matematik kita boleh cakap dia punya imaginary part equals to 0. So kita kena tulis ni in terms of A plus BI supaya kita nak tahu apa yang kita boleh samakan dengan kosong tu. Okay, Khalif dengan Akil boleh lagi? Boleh madam. Okay, Boleh, 2 plus square root 2 I. Okay, saya tahu petang-petang ni agak mencabar dengan suasana yang agak mendung. Tapi tak apa. Saya punya sesi ni ada je dekat dalam YouTube tu. So awak boleh tengok recording dia bila awak nak revise balik revision set 1. Okay. So kita darab dengan conjugate. So this is the conjugate lah. Kita cuma tukar yang plus ni jadi minus. Yang depan ni still sama. 2 positif tu still sama. Alright. So kita ada square root 2 times 2 is 2. Square root 2 plus 2
Ki minus square root 2 is 2 I. K dengan square root 2 adalah minus K square root 2 I squared. Okay, ni saya kembangkan yang atas. Yang bawah bila kita kembangkan, awak mesti jadi cerdik. Kita ada A plus B, A minus B. Bila kita kembangkan, dia of course akan dapat 4 minus square root 2 times square root 2 is 2 I squared. Macam tu. Okay, so dekat bawah tu akan jadi A minus B squared lah. Okay, seterusnya kita cuma tengok dia punya imaginary part. So ini ni real part. Yang ni pun real part sebab I squared kita akan dapat negative I. Negative 1. Sorry, I squared kita akan dapat negative 1. Negative jumpa negative jadi positif macam tu. So I squared ni akan jadi positive 1. So ini adalah real part juga. Real part. Okay, so yang imaginary part cuma ini sahajalah. Okay, kita nak samakan ni. Kita tulis baliklah 2 square root 2 plus K square root 2. Okay, ni real part dia plus dengan 2K minus 2. Kita ke sinikan dia sikit. Sinilah sikit. I over 4 plus 2 is 6. So sebab dia share common denominator. Denominator dia sama. So kita boleh tulis dia secara separate macam ni. So this is your real part. This is your imaginary part. Kita kata tadi dia nak real. Maksudnya imaginary part kena kosong. So siapa yang perlu kosong? Bawah denominator mana boleh kosong. So 2K minus 2 kena sama dengan kosong. 2K is equals to 2. K is equals to 1. 1. Very good. So the answer is C. Macam tu. Okay. Alright. Seterusnya. Ini topik 1 tadi. Ini topik 1. Okay. And then this one pun topik 1 juga. Okay. This one is topik 2. Okay. Kita tengok topik 2. Absolute value. Absolute inequalities kat sini. So, ingat tak lagi kalau kita ada modulus less than or equals to 3, dia akan jadi mx plus 1 less than or equals to 3. Maksudnya less than 3, less than negative 3. Ataupun kalau awak nak pecahkan dia dalam bentuk ayat pun boleh. Dia akan jadi mx plus 1 less than 3 n. Kenapa n? Sebab less. Ingat, less than greater. Less than greater. Less n. Kalau greater jadi or greater. Okay, n mx plus 1 more than or equals to negative 3. Macam tu lah. Tapi saya lebih suka buat kaedah sandwich ni. Ini pun kita dah belajar kan hari tu masa topik 3 pun ada. Topik 2 pun ada kat sini. Macam mana kalau kita ada A, modulus A less than 1. Maksudnya apa? A is between negative 1 dengan 1. Okay, ni awak belajar dalam topik 3. Sama lah juga ni topik 2. Kita sebenarnya dapat ni daripada topik 2. So, macam mana kita boleh tulis? Kita nak hilangkan tanda absolute value ni. Kita boleh tulis dia sebagai sandwich macam ni. Kenapa sandwich? Dia dikapit oleh 3 dengan negative 3. So, kita tak nak tengah-tengah dia ni mx plus 1. Kita nak tengah-tengah dia ni x. So, apa yang kita akan buat? Kita akan tambah all this side to negative 1. So, hilanglah negative 1, positive 1 kat sini. So, mx plus 1 minus 1 is mx sahaja. 3 minus 1 is 2. Negative 3 minus 1 is negative 4. Dan kita tak nak mx. Kita nak x sahaja. So, x is equals to 2 over m, which is negative 4 over m. Kita bawa m pergi sebelah kiri dan kanan. So what will happen here? Dia kata equivalent. So maksudnya ini adalah equivalent dengan yang dia bagi tu. So bila kita ada dua benda yang sama macam ni, kita boleh compare dia. So negative 4m, negative 4 over m equals to apa Khalif dengan Akil? Equals to
Saya hilang connection ke? Tak ada. Negative 2. Negative 2 dia. Negative 4 over M. Kita boleh compare dia dengan negative 2. Okay. So M is equal to negative 4 over negative 2 is 2. Right. 2 over M kita boleh compare dia dengan 1. 2 over M is equals to 1. So M is equals to 2 as well. So maksudnya betul lah, valid lah value 2 kita ni. So M sama dengan apa? M sama dengan 2 jawapan dia. Okay. Okay, saya tahu untuk buat soalan math sebanyak tadi kita dah buat 8. Ni kita dah buat 3. 8, 3, 11. Buat 11 soalan math pada waktu petang yang hening macam ni memang agak menduga. Memang agak menjamkan kepala awak. Jangan risau. Nanti awak kan ada set ni kan, dan mungkin cikgu awak dah share dekat Google Form, dah assign kat Google Form ataupun dah share yang PDF ni. Awak boleh print, awak boleh buat sendiri, buat banyak kali. Jangan buat sekali je. Sekali je aku dah dapat 30 per 30. Cik, hebat lah kan? Tak nak buat dah. Tak boleh macam tu. Mana tahu 30 per 30 tadi ada yang awak main teka je tiba-tiba dapat. Sekali soalan yang awak teka tu kalau dah nak exam dah tak boleh nak teka dah. Okay, so make sure awak buat banyak kali lah all this set. Walaupun dia ada 3 set nampak macam sikit. Tapi sebenarnya kalau awak buat banyak kali awak akan dapat naikkan punya confidence untuk jawab maths tu. Dan macam saya kata, buat berbelas-belas soalan di petang ini, berbelas soalan matematik memang mendugalah. So next time bila awak buat malam ke, pagi esok ke, pagi Sabtu nanti, pagi Ahad ke, malam Ahad ke, tengah makan Maggi dengan kawan nak buat set 1 ni ke, ada soalan yang stuck, boleh refer balik dekat video YouTube saya ni, boleh tengok balik macam mana kita solve. Tak semestinya petang ni awak kena salin semua, tak. Okay, jangan bebankan kepala awak. Okay, buat secara berterusan. Jangan ni dah penat, sekejap lagi tidur sampai esok pagi baru buka balik buku. Jangan macam tu lah. Okay. Alright, so soalan nombor 14 ni very easy but very tricky. Saya yang buat soalan ni kata sebabnya selalu sangat semua orang salah pasal hukum log ni. Kita tengok log X plus Y equals to log X plus log Y. Saya kata banyak kali dekat student saya, bila kita jumpa hukum log ni, kita tak boleh samakan dia dengan hukum algebra. Kita bukan kembangkan log ni. Kita tak pernah kembangkan log. Okay, dia ada dia punya law. So, log X plus Y equals to log X plus log Y ke? Tidak. Okay, siapa yang log X plus log Y ni? Kalau kita ada log X darab Y, barulah dia akan jadi log X plus log Y macam tu. Okay, so salah. Okay, yang ni pula pun ramai orang selalu salah. Kenapa yang ni tak betul cikgu? Ni kan betul kan? Kita boleh bawa power pergi depan. Ya sayang, kita boleh bawa power tu pergi depan kalau X tu milik 5 sahaja. Bukan milik the whole logarithm function tu. Okay, the thing is X ni adalah kuasa kepada the whole logarithm function. Kita tak boleh terus bawa dia pergi depan macam ni. So, yang ni barulah kita boleh bawa power dia pergi depan macam tu. Yang ni salah juga. Pun, okay, selalu orang salah dekat sini. Ni betul ke salah? Nampak macam betul. Sebenarnya mana boleh kita reversekan kita punya law of logarithm tu. Law of logarithm kata log X over Y. Barulah kita samakan dengan log X minus log Y. Bukannya log X minus Y, kita jadikan log X over. Ni reverse dia tak boleh. Salah. So jawapannya yang mana? Jawapan dia none of the above are true. None of the above are true. Okay? Okay, seterusnya. Ini sebenarnya sama macam soalan sandwich tadi, soalan nombor 13. Bezanya ini adalah more than. Okay, saja saya bagi soalan satu yang less than, satu yang more than. Okay, kalau more than ni, macam mana kita nak buat? Okay, ini kes yang lain pula. Ini kes yang absolute ni adalah jawapan kita. Okay, so macam mana kita nak buat ini? Okay, saya bagi tahu sikit soalan ni adalah agak tedious, agak panjang sikit penyelesaiannya sebab kita menggunakan kaedah
completing the square. Okay, ada satu lagi cara. Satu lagi cara adalah awak try and error setiap satu jawapan ni. Tengok mana satukah yang equivalent dengan x squared minus x minus 2. Itu adalah cara yang reverse process. Tapi kalau awak nak selesaikan dia menggunakan kaedah yang betul, dia adalah completing the square. Okay. So mungkin awak dah penat tengok saya petang ni, tak apa. Saya kata video ni ada rakaman. So awak boleh tengok nanti-nanti pun boleh, tak ada masalah Okay, so x squared minus x. Okay, ingat completing the square kita kena tambah negative b over 2 minus b over 2. Okay. Minus 2 more than or equals to 0. So ini adalah completing the square. Ini adalah completing the square yang warna biru. Ni macam kita tambah apple, tolak apple. So dia tak memberi kesan pun kepada equation kita ni. Tak ada efek apa-apa. Cuma cara tulis sahaja yang berbeza. Contohnya macam awak ada 2x lah. So awak nak tambah 3, lepas tu awak tolak 3. Ada efek tak dekat 2x ni? Tak ada. Dia masih lagi 2x sebab yang kita tambahkan tu adalah kosong. Plus 3 minus 3 macam tu. Okey, seterusnya kita tengok macam mana nak simplify kan kita punya completing the square ni. X minus, janganlah tulisan tak cantik. Okay, X minus. Aduh. Okay, B kita 1. Janganlah. Janganlah tulisan tak cantik. Live ni satu Malaysia tengok ni. Ya ke? Tak tahu pun. Okay. Okay, itulah ada pengacau pula petang ni. X minus half squared minus, okay, dah tersalah tadi. 1/4 ya. Negatif 1 kuasa 2, 1. 2 kuasa dapat 4. Minus 2 more than or equals to 0. So ini adalah cara tukar. Kalau ada yang ingat-ingat lupa ingat tu macam mana nak tukar completing the square. Biasalah benda yang kita buat jarang-jarang. Memang kadang-kadang kita terlupa. Ini adalah cara macam mana kita nak tukar kepada dalam bentuk completing the square. Kita akan ambil term yang pertama dengan term yang ketiga ni. Masukkan dalam bracket kita. Tapi square ni kita letak dekat luar. Okay, minus 1/4. Kalau ada yang tak percaya, macam mana ni 3 term cikgu kat atas. Tiba-tiba bawah dia jadi 2 ketul ni sahaja. Macam mana? Okay, cubalah awak expand ni. X minus half ni kuasa 2 ni awak expand. Dapat tak sama macam ni? Jawapan dia mesti dapat. Mesti dapat So itu adalah kaedah completing the square. Okay, kenapa susah-susah kita guna kaedah completing the square ni? Sebab saya nak dapatkan bentuk ni. Bentuk yang ada bracket kuasa 2 tu. Okay, tak apa. Tengok je dulu. Okay, so kita boleh susun je sekarang. X minus half squared minus 1/4 minus 2. Okay, boleh tolong kirakan negatif 1/4 tolak 2. Negatif 9/4. Negatif 9/4. Okay, very good. More than or equals to 0. So, X minus half squared is more than or equals to 9/4. So, kita pun tengok jawapan. Alah, kenapa tak ada jawapan ni gini? Salah kira ke apa? Tak, jawapan dia ni dia simplify. Nampak tak? Dia dah tak ada X minus half. Dia tak ada pecahan. So, apa yang dia buat? Kita samakan penyebut dekat sini. 2x minus 1 over 2 squared. Nampak tak? Saya cuma samakan penyebut ni x over 1 minus half. So buat lam alif kat situ. 2x minus 1 over 2. Okay, then or equals to 9/4. Okay, apa yang jadi dekat sini adalah untuk jadikan dia dalam bentuk modulus. Okay, awak perlu ingat apakah definition of modulus? It is square root of x squared. Square root of a squared. So kalau kita ada modulus x, maksudnya square root of x squared. So kalau saya nak square root, kalau saya nak modulus 2x minus 1 ataupun modulus x minus 1, macam mana saya nak jadikan benda ni ada modulus? Saya kena letak square root sebab dia dah ada squared. So kita kena letak square root.
Tapi kita mana boleh letak dekat sebelah je. Bila kita nak letak sesuatu benda macam lawn ke square root ke, kita masih letak dekat both side. So sebelah kiri ni pun ada juga. Okay. So saya akan teruskan. Sorry lah, tulisan memang buruk. Okay, square root 2x minus 1 kuasa 2 over square root 2 kuasa 2. Okay, more than or equals to square root 9 is 3. 3 over 2. So square root 2 squared is 2. Boleh bawa pergi sebelah. So hilanglah awak punya 2 ni. Sebab 2 dengan 2 boleh cancel. Macam tu. So jawapan dia more than or equals to 3 sahaja. Okay, so bila kita dah ada square root of ni squared, maksudnya kita ada 2x minus 1 modulus 2x minus 1. Okay, awak pun confused. Tolak ke tambahan cikgu? Tolak. 1. Ni adalah modulus dia. More than or equals to 3. Sebab definition of modulus tu sendiri adalah square root of something squared. Okay, so square root of something squared adalah modulus of that something. Okay, more than or equals to 3. So jawapan ni. So saya mengaku soalan 15 ni agak tricky. Tapi saya dah bagi tahu dah cara nak buat dia in case keluar soalan macam ni. Sebab part B adalah soalan yang melibatkan CLO3. So saya nasihatkan bila awak jumpa soalan yang awak agak kurang pasti, awak move on lah kepada soalan seterusnya supaya masa tu tidak terbuang dengan hanya termenung. Okay. Tapi janganlah semua soalan pun awak tak pasti. Habis tu nak skip dekat soalan mana kan? Okay. Sebabnya soalan ni dia mesti akan bercampur di antara susah senang. Dia tak adalah 30 soalan tu 30 tu susah. Tidak. Tidak sama sekali. Dia mesti akan ada soalan yang macam panjang sikit kan. Macam ni. Ataupun soalan yang pendek ni. Nombor 14 ni soalan ni pendek je. Tak sampai seminit dah boleh tahu dah jawapan dia D. Ataupun soalan yang mana tadi yang dia tanya apa? Formula of first principle tadi. Pun sama. Pendek sahaja Okay, so jangan risau. Dia bercampur di antara soalan panjang dan soalan pendek. InsyaAllah memang boleh jawab. Contohnya macam nombor 16 ni. Ini adalah soalan domain and range. Which kita boleh terus nampak sahaja daripada kita punya function. So kita ada exponential function. Okay, dia plus 3. Plus 3. So kita tahu bila ada soalan function yang dia ada plus 3 hujung kat sini, maksudnya dia shift graph kita tu ke atas sebanyak 3 kali. 3 kali pula. 3 unit. 3 kali pula. Okay, so contohnya kita ada satu graph exponential. Ni graph exponential tapi bukan positif kan kuasa dia. Kuasa dia negatif. Bila kuasa dia negatif, graph dia akan jadi macam tu. Pada asalnya graph exponential kita dekat sini asymptote dia. Tapi sebab dia naik sebanyak 3 unit, okay, graph tu dia naik sebanyak 3 unit, asymptote dia pun akan naik sebanyak 3 unit. So tadi pada asalnya asymptote dia kosong. So kalau dia naik 3 unit, asymptote dia jadi 3 lah. Macam tu. So ini adalah Y. Ini adalah X. So kita boleh nampak dekat sini dia punya domain negative infinity sekiri-kirinya dan sekanan-kanannya. Maksudnya negative infinity sampai infinity. So kita boleh padam, boleh cancel jawapan yang salah tu. Okay, ini salah, infinity, infinity, infinity. So sama ada C ataupun D. So yang mana satu? So jawapan dia mestilah 3 ke infinity C. C. Sangat tidak logik. Graph exponential. Dua-dua negative infinity ke infinity, range pun negative infinity ke infinity sebab graph exponential ada asymptote. So tanpa awak tahu pun awak boleh teka dah jawapan dia C sebenarnya. Sebab domain untuk exponential mesti negative infinity ke infinity, range untuk logarithm mesti negative infinity ke infinity. So macam saya kata tadi, bukan semua soalan susah. Soalan 16 ni awak boleh jawab. Kalau awak tahulah konsep exponential dengan logarithm. Okey. Seterusnya, ini pun lagi satu soalan senang ni daripada topik 5 juga Topik 5, domain dengan range. So kita tengok domain untuk square root function ni.
square root function, saya suka suruh student saya tengok square root function dia ada starting point. Starting point dia tu dekat mana? X sama dengan 3, Y dia tak ada tambah apa-apa kan? So maksudnya Y sama dengan kosong. So dekat 3, kosong. So this is the starting point macam tu. So itu graf dia. So kita boleh nampak terus dekat sini dia punya domain adalah starting daripada domain nilai X kan. 3 ke infinity, yang ni salah. Kenapa salah? Sebab dia open bracket bukan close bracket. 3 tu included. Alright. So seterusnya 2x minus 6 pun sama juga. 6 bagi 2, 3. Macam tu. Dan betul tak range dia daripada kosong sampai infinity, range adalah Y value. Sebawah-bawahnya dia boleh pergi kosong. Seatas-atasnya dia boleh pergi infinity. So betul. Okay, seterusnya graf modulus. Kita tahu graf modulus adalah graf bentuk V ni. So betul tak dia punya domain negatif infinity sekiri-kirinya dan sekanan-kanannya dia boleh pergi tak? Boleh tak pergi? Boleh. Dia tak tersekat. So graf V ni betul. Negatif infinity sampai infinity. Dan range dia pula sebab dia tak ada tambah apa-apa. Dia tak ada tambah apa-apa. So dia tambah kosong. Dia start dekat kosong. Y dia ni. Y dia ni. Paksi Y dia ni paling bawah dia boleh pergi untuk graf kita, graf absolute ni adalah kosong, bukan 3. Sebab dia paling bawah dia boleh tak, kalau 3 dia akan ada plus 3. 2x minus 6 plus 3. Tapi sebab function kita 2x minus 6 sahaja, so sebawah-bawahnya dia boleh pergi adalah kosong sahaja. So jawapan yang betul adalah 2 dan 3B. Macam tu. Okay. So ini lagi satu soalan senang. Sebab mungkin ada soalan-soalan dekat atas tu yang panjang sikit awak guna masa lama. So soalan 18 ni adalah soalan tak sampai seminit boleh jawab. Soalan dia cuma tanya which is the correct exponential function. Exponential. So exponential function adalah yang awak selalu jumpa E kuasa X. Okay, tapi kalau kita ada 2 kuasa X pun exponential function juga sebab ini adalah satu value constant. 2 pun value constant. So apa masalah dia? Sama. Dia adalah exponential function. Tapi orang selalu confuse bila dia dah tengok 2 kuasa X kuasa 2 pun dia kata exponential function juga. Tak sayang. X kuasa 2 tambah 2X tambah 3 ni exponential function ke? Tidak sayang. Ini adalah graf ataupun function kuadratik daripada polinomial. Ni adalah polinomial. So ini bukan exponential function dan exponential function base dia mesti constant. Bukan X juga. So the answer is 1 only D. Okay, so itu adalah soalan nombor 18. Okay, sekali lagi saya bagi soalan senang kat sini. Which of the following is the correct representation of Y equals to ln? Graph ln dia tanya. Saya cakap dekat student saya ada 3 benda yang penting dalam matematik ni yang dia punya hukum tu takkan berubah sampai bila-bila. Which is dia punya denominator. And when we have rational function, tak kisahlah dekat atas dia ni apa benda. Tapi dekat bawah dia ni denominator cannot equals to 0. So ini satu syarat. Okay, another thing, dalam square root boleh tak kosong? Boleh. Boleh tak negatif? Tak boleh. So kosong boleh, negatif tak boleh. So dalam square root it must be more than or equals to 0. Okay, ini yang kedua yang saya kata takkan berubah sampai bila-bila. Dan lagi satu adalah logarithm ataupun ln pun logarithm jugalah, cuma dia base E. Dalam log perut dia mesti more than 0. Dia tak boleh negatif, tak boleh kosong. Atau kalau tak percaya tekanlah kalkulator log apa kosong. Dapat max error. Ln kosong pun dapat max error. Log negative value pun dapat max error. So ini adalah hukum matematik yang tak akan berubah kalau awak pergi mana-mana pun. Sampai bila-bila pun dia tak akan berubah. Denominator tak boleh kosong. Dan juga dia tak akan bagi value. Dan juga ni semua adalah value dia undefined. Tak ada value dia. Tak exist langsung. Dia bukannya infinity. Tak. Dia memang undefined value-nya. Untuk 3 kes ni. Kalau dia tidak menepati syarat-syarat ni. So samalah juga dengan kes ni. Perut ln tak boleh kosong,
tak boleh negatif. So kita tengok dekat sini 3x plus 2 must be more than 0, x must be more than negative 2 over 3. So kita punya domain value of x ni tak boleh dekat negatif 2 per 3. Tak boleh. Dia mesti lebih daripada negatif 2 per 3. Dia tak sentuh dekat negatif 2 per 3. Meaning that kita punya vertical asymptote adalah x equals to negative 2 over 3. So negative 2 over 3 ni ni kita dapat kat sini. So this is your vertical asymptote. So daripada keempat-empat graf ni hanya B sahaja yang vertical asymptote dia negative 2 over 3 dan juga A. Cuma A ni adalah graf yang terbalik dengan B. Ini adalah graf yang negatif. Kita nak graf yang positif. So jawapan dia adalah B. C dengan D ni out lah sebab dia punya vertical asymptote memang bukan negatif 2 per 3. Okey, dan saya pergi kepada soalan last untuk hari ini sebelum saya habis. Ini pun adalah graf soalan function and graph. Soalan function composite function, senang je buat dia. Dia cuma tanya f of f. So maksudnya f of f, maksudnya dalam f kena ada fx. So kita akan ada 3x plus 2 over 5x minus 3 plus 2 over 5. 3x plus 2 over 5x minus 3. Khalif dengan Akil ada lagi tak dengan saya? Ada madam. Okey, saya cuma teruskan sebab mungkin ada yang nak dengar recording. So nanti dia akan dengarlah sampai soalan nombor 20 ni. 9x plus 6. Okey. Ni over 5x plus 2 ni saya cuma equate je dia punya denominator. Kalau awak betul-betul equate denominator dia, awak akan dapat sama macam saya ni Minus 6 over. Okey. Saya nak nasihatkan sementara saya buat ni, bila awak buat ni, you don't impress anyone. You just want to do the best for yourself. So, jangan sibuk-sibuk nak tiru ataupun nak salin daripada orang lain kalau awak tak faham, tak perlulah. Okay, mana hilang 5x per 3 yang saya samakan denominator tadi sebab dekat atas kita dah over 5 over 3. Minus 3 dekat bawah pun kita over 5x minus 3, so dia boleh potong dengan atas yang dengan bawah tu. So dekat atas ni kita ada 19x, dekat bawah kita ada 19, so 19x over 19 is equals to x, so jawapan dia adalah A. So itu sahaja. So saya berhenti dulu setakat itu. Sekejap. Saya macam nak check ada satu soalan tadi tu. Okay, saya ingin berhenti je dulu setakat itu dan nanti minggu depan Sir Syukri akan ambil alih lah untuk yang menggunakan link DK7 ni. Cuma saya ada satu soalan tadi yang saya rasa saya perlu check. Okay, yang tadi saya buat semua saya confident kecuali satu soalan ni je. Soalan yang mula-mula awal-awal tadi. Nanti saya akan check balik. Kalau saya tersalah ajar tadi, saya akan minta Sir Syukri betulkan next week. Soalan limit tadi. Okay, sebab ini adalah recording kan, keluar YouTube. Abang salah ajar viral satu Malaysia. So, saya salah, saya kena mengaku. Okay. Saya nak check sebab ya, saya tahu square root of x squared memang akan jadi negatif x kalau goes to negative infinity. Cuma saya kena check betul tak square. Okay. Saya tulis kat sini. Ni square root of x squared dia akan ada dua nilai, sama ada negative x ataupun positive x. So ni untuk x less than 0, ni untuk x more than 0. Sebab tu kalau x goes to negative infinity, kalau value dia adalah square root of x squared, kita akan ambil dia sama dengan negative x. Okay. Sekarang saya nak pastikan adakah dia apply juga untuk square root of x to the power of 4. Adakah square root of x power of 4 pun akan jadi negative
X squared dengan positif X squared. Itu yang saya nak confirmkan sekejap. Okey, tapi apa-apa pun saya akan minta Syukri clarify balik minggu depan lah berkenaan perkara tersebut. Saya tak nak lah saya tersalah ajar. X kuasa 4. I need X kuasa 4. I need X to the power of 4. Okey, tak apa, nanti saya minta Syukri tolong clarify balik untuk soalan nombor 2 ni. Okey, itu sahaja daripada saya. So yang lain tu tak ada masalah. Saya yakin jawapan dia betul. Nanti awak boleh try buat dan check lah kalau ada apa-apa masalah boleh je Telegram saya. Yang bukan kelas saya pun sama, boleh je tanya. So itu sahaja daripada saya. Numbering soalan ni okay, so kita ada 30 soalan. So kita dah bincang 10 soalan daripada 8 soalan daripada section A dan 10 soalan daripada section B. So yang remaining nanti mungkin akan dibincang bersama Syukri dalam kelas minggu hadapan. So itu sahaja daripada saya. Dah lambat nak ambil anak. Thank you everyone. Thank you so much Khalif and Akil for joining me today. Okay. Thank you very much Khalif and Akif for joining me today. Thank you everyone yang watching. Awak boleh tengok balik live YouTube ni. YouTube recorded ni walaupun dah habis live nanti dekat dalam YouTube dan link tadi tu lah boleh tengok balik. So no problem. Okay, selamat menduduki peperiksaan. All the best. Buat yang terbaik dalam peperiksaan nanti. Saya tahu dia ABCD, jangan main bulat-bulat je. It's about your future. It's about the one who care for you. Walaupun awak tak kisah exam awak dapat apa, but please be fair with those yang sayang awak, yang care pasal awak. So please do your best. Okay, whatever our situation is, please do your best. Okay, thank you everyone. If you have any problem, just telegram me. Thank you and bye. Assalamualaikum. Thank you Akil. Thank you Khalif. Thank you.